Apa nama pulut dia? Murah. Ada dalam. Kilo asal ni? Ini 7 kilo. 7 kilo batang. Memang lemah. 7 kilo. Garam dia berapa banyak? Garam cukup rasa ya. Tak payah pakan. Korok. Kalau sedap ni tahu ayo nyumun ni. Sikit lagi. Ketuk sikit je. Lipat kita tu tak jatuh. Itu pasal lemang kadang separuh. Ada separuh. Kadang-kadang dia tak apa, tak masuk. Tapi tak boleh ketuk kuat je. Tak boleh. Mesti padat. Mentah. Dia letak paras bulu ni. Ni paras bulu ni. Paras bulu ni. Bukan paras daun, paras bulu. Paras ni. Dia mulut dia kena letak sini. Kena letak sini. Ni proses semua jagung. Macam penuh jagung. Ini bagi ada tanda supaya tahu ada tanda tu. Ini mana petanda serong dan lemah jagung. Kalau takut kamu pakai kayu apa dia? kayu tu lagi cut. Bagi cantik ya? Kayu tu lagi bagus. Kayu tu bakar 5 ketul aja. Patuh buluh tu dia sama satu buat gitu. Kalau tak buat gitu, dia punya lemak dia jatuh kat situ. Lemak senang bakar. Dia satu. Tapi satu lemak tu akan jadi cantik lah, bersih ke. Dah masak. Lemang tu dah masak.
masak. Oh, jam. Oh. Ada rasa? Oh. Oh, cantik kan putih. Memang putih sebatang. Ambil ikan sebatang ni, depan biasa pula. Banyak orang buka lagi. Oh. Dia pada dari panas dia lebih ya. Ah, cuba potong.